Terbang. Ini apa nih bandel warung? Apa nih? Best friend. Warung best friend. Di mana nih, Pak? Sini lah mama kamu ramai-ramai, enggak mau serat sama orang. Orang buat orang video. Driving Eastern tu mah. Tadi sekali, dua kali, tiga kali, empat kali, masuk lima kali ya. Kampung dorong yang nak tahu kedai-kedai mana nak pergi yang kan? Kita dah suar.